Salam damai dan selamat kembali ke rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Dan terima kasih kerana terus mengikuti rancangan kita pada kali ini. Dan untuk episod kali ini kita akan menyelami buku Matius 26 ayat 57 hingga Matius 27 ayat 10. Dan ini menceritakan tentang pembicaraan Yesus di hadapan Sanhedrin, penyangkalan Petrus dan penyesalan Yudas. Dan bersama saya hari ini ada dua panelis yang saya yakin sudah tidak sabar untuk kongsi pendapat mereka, yaitu Melvin di hujung sana dan Dylan. Selamat datang kepada anda berdua. Yes. Baik, terima kasih Saudara Eric dan juga terima kasih atas menjemput kami sebagai panelis untuk acara ini dan juga gembira dapat bersama dengan kalian semua. Ya, terima kasih kerana menjemput kami juga. Tidak sabar rasanya untuk berbicara tentang bab ini. Dan sebelum kita mulakan perbincangan pada hari ini, marilah kita tundukkan kepala sejenak untuk kita berdoa. Bapa di syurga, pada saat ini kami akan mulakan pembelajaran episod ini. Biarlah Engkau mengisi hati dan pikiran kami dengan Roh Kudus Engkau, supaya apa yang akan kami bincangkan datang daripada Engkau, dan biarlah kami juga dapat mempelajarinya sama-sama. Terima kasih Tuhan kerana telah mendengar doa kami ini. Semua ini kami minta dalam nama Yesus yang telah menjadi juru selamat kami. Amin. Amin. Baiklah, panduan minggu ini bermula dengan satu kisah tentang Daniel. Dia seorang governor yang penuh integriti di zaman empire, iaitu di Medo Persia. Dan satu soalan saya ingin tanyakan kepada Melvin. Mungkin boleh kongsi sedikit tentang kaitan kisah ini dengan tema kita pada minggu ini. Oke, terima kasih Eric. Jadi kalau kita lihat keseluruhan tema pada minggu ini, ya sudah tentu di dalam penulisan ini, panduan ini menjelaskan bahawa Daniel, beliau begitu istimewa kerana di dalam kitab suci dia tidak pernah mencatat sebarang kesalahan di dalam hidupnya. Bukan kerana dia tidak pernah berdosa, tetapi Daniel dia berfungsi sebagai satu bentuk sastra yang melambangkan Kristus. Jadi musuh-musuhnya tidak dapat mencari sebarang kesalahan dalam kerja atau dalam kehidupan pribadinya, sehingga mereka yang pada masa itu terpaksa menggunakan kesetiaannya kepada Tuhan sebagai alasan untuk menjatuhkannya. Dan ini sangat sejajar dengan apa yang berlaku kepada Yesus. Dalam Matius 26 dan 27 mengatakan di sana bahawa Yesus juga dibenci oleh rakan-rakan sebayanya kerana hidup dengan penuh integriti. Dia juga dibicarakan atas tuduhan palsu dan dibawa ke hadapan orang pemerintahan yang sedang akan kecemburuan orang yang menuduhnya. Namun tetap meneruskan hukuman mati walaupun mengakui bahawa Yesus itu orang yang benar. Baiklah, jadi perbezaan utamanya ialah Daniel diselamatkan daripada gua singa, tapi Yesus tidak diselamatkan daripada penderitaannya ini. Dan apa yang Alkitab cakap, dia benar-benar mati. Tapi seperti mana Daniel, dia bangkit semula dan musuh-musuhnya akhirnya dihancurkan. Ya, tepat sekali. Kalau kita lihat di sini, ianya satu gambaran nubuatan yang sangat mendalam lah kalau kita lihat konteks ini. Baik, terima kasih Melvin atas penjelasan yang pendek. Jadi kita lihat dalam perbicaraan Yesus pula di hadapan Sanhedrin. Mungkin Dylan, apa yang berlaku semasa Yesus di soal siasat ini?
Jadi apa yang berlaku apabila Yesus disoal siasat? Para pemimpin agama cuba mencari saksi-saksi palsu untuk menjatuhkan Yesus pada masa itu. Tetapi kesaksian mereka saling bercanggah antara satu sama lain. Akhirnya mereka bersetuju dengan satu tuduhan bahwa Yesus berkata, dia boleh merobohkan bait Allah dan membinanya semula dalam 3 hari. Bayangkan 3 hari. Mana mungkin manusia dapat buat mesbah dalam 3 hari. Jadi di sana mereka mengambilkan kesempatan untuk menuduh Yesus. Tetapi sebenarnya apa yang Yesus katakan ialah, robohkanlah bait ini dan dalam 3 hari aku akan mendirikannya kembali. Ini merujuk kepada kita, saudara-saudari, kepada tubuhnya sendiri sebagai petanda kebangkitannya. Dan apabila kita melihat, apabila Yesus mati di kayu salib dan dia di dalam kubur dan dia bangkit pada hari yang ketiga. Dan apabila dia bangkit hari ketiga dan dia mengambil taktanya di surga sebagai raja atas segala raja, surga dan di bumi ini, yang dimaksudkan Yesus kepada orang-orang tersebut. Ya, jadi selain daripada kisah yang dibahaskan oleh saudara Dylan mengenai tuduhan-tuduhan tersebut, dan juga saya ingin menambahkan poin di sini, ianya sangat menarik juga bagaimana kita lihat Yesus, dia kekal senyap dalam pelbagai tuduhan itu. Sama kalau kita merujuk kepada nubuatan oleh Yesaya berabad-abad sebelumnya juga, sepertinya dikatakan sepertinya anak domba yang bisu di hadapan orang yang menggunting bulunya. Tetapi apabila imam besar bertanya secara langsung sama ada dia adalah Kristus, anak Allah, Yesus menjawab dengan tegas, ya, akulah dia. Jadi entiti tersebut memang betul-betul jelas. Yesus mengatakan dia adalah anak Allah, walaupun ditekankan dengan pelbagai tuduhan yang menggambarkan sesuatu yang manusia tidak dapat kita jelaskan. Baik, dan jawaban itulah yang mereka gunakan untuk mensabitkan kesalahan terhadap Yesus dengan penghujatan. Dan selepas dia diludah, dia dipukul, dia diejek sebagai nabi palsu. Pada masa itu, kalau sesiapa yang mengatakan dia boleh buat sesuatu ataupun buat magic, memang akan dianggap sebagai nabi palsu dan semuanya. Dan satu lagi, dia sungguh menyayat hati apabila kita pikirkan di mana sebelum dia ditangkap, di mana awal minggu itu dia disambut dengan daun palma. Dan tetapi pada akhir minggu itu pula dia dipukul dengan tapak tangan orang yang marah. Dalam 1 minggu itu saja. Dia bukan berminggu-minggu, tapi di awal dan di hujung minggu itu dia sudah ditangkap. Ya, betul. Dan yang paling mengagumkan ialah dia boleh saja memanggil 12 legion malaikat untuk membela dirinya, tetapi dia masih memilih untuk tidak berbuat demikian. Oleh kerana apa? Oleh kerana dia mengasihi manusia. Dia dengan rela menyerahkan nyawanya untuk seluruh dunia. Wah, betapa besarnya kasih Tuhan itu. Termasuk mereka yang sedang menganiayanya pada masa itu. Memang cukup luar biasa Tuhan Yesus kasihnya kepada kita semua. Ya. Dia sesuatu yang sangat dalam untuk kita memahaminya. Tapi tidak apa, kita akan teruskan lagi. Kita bincangkan tentang penyesalan Yudas pula. Mungkin saudara Melvin, apa yang panduan ini jelaskan tentang motif sebenar Yudas? Oke. Kalau kita lihat di bahagian Yudas,
ianya merupakan bahagian yang sungguh mengejutkan sebenarnya. Jadi di sini dijelaskan bahwa Yudas bukan dia sedang merancang kematian Yesus. Sebaliknya Yudas tersebut dia percaya bahwa dirinya sekutu yang paling bernilai kepada Yesus. Kalau kita lihat keseluruhan konteks ini, jadi dia coba memaksa Yesus untuk mendedahkan dirinya sebagai Mesias yang bersifat politik, tentera, ataupun yang teratas seperti apa yang diharapkan oleh ramai orang. Jadi Yudas dia menyangka dia sedang membantu Yesus ketika pada waktu itu, dan mungkin dia akan mendapatkan kenaikan pangkat dia atas balasan yang telah dia lakukan. Tetapi apabila dia melihat Yesus pada masa itu dijatuhkan hukuman mati dan tidak berbuat apa-apa untuk menyelamatkan dirinya sendiri, masa itu kita dapat melihat bahwa Yudas terkejut dia dan coba meyakinkan musuh-musuh Yesus bahwa dia tidak bersalah. Tetapi pada masa itu para pemimpin tidak peduli. Dia terus membaling kembali uang perak itu dan terus pergi. Sebab dia di dalam tengah-tengah itu dia merasakan penuh bersalah yang mendalam oleh kerana dia telah menjual Yesus. Dia pikir Yesus dapat melepaskan diri, tetapi di sebaliknya Yesus menyerahkan diri. Sebab itu dia berasa terlalu sudah putus asa, sudah. Ya, satu tragiknya di mana selepas kejadian itu, lepas dia membaling uang perak 30 keping itu, disebabkan dia rasa bersalah dan sangat kesal, dan dia tidak dapat ambil balasannya itu. Dan Alkitab menyatakan dia mengakhiri hidupnya sendiri. Yeah. Dan apabila kita belajar ini, di mana ia menyebut sesuatu yang sangat penting, yaitu perbezaan antara penyesalan Yudas dan pertobatan Petrus. Mungkin Melvin boleh terangkan lebih lanjut lagi. Kalau kita lihat perbezaan penyesalan Yudas dan juga pertobatan Petrus, ia merupakan pengajaran yang sangat mendalam. Kenapa saya mengatakan begitu? Karena di sini, kalau di pihak Yudas pula, Yudas dia tidak pernah menyerahkan dirinya sebenar-benarnya kepada Kristus. Jadi seperti mana di pemahaman dia sendiri, Yudas dia mahukan Yesus dan kerajaannya. Tapi dalam masa yang sama juga, dia juga mahukan dunia. Dia coba menyesuaikan Yesus ke dalam rancangannya sendiri. Jadi bukan untuk membina rancangannya di atas Yesus. Jadi penolakan itulah yang akhirnya memisahkan Yudas daripada sumber kehidupan. Baik, satu peringatan yang serius buat kita semua tentang apa yang Yudas lakukan, di mana dia ingin meninggikan dirinya lagi. Sepatutnya dia meletakkan rancangannya dalam Yesus, bukannya Yesus itu dalam rancangannya. Ya. Dan kita ada sentuh pasal Petrus, dan sekarang ini kita akan bincangkannya. Dan mungkin Dylan, apa yang sebenarnya berlaku di halaman rumah imam besar? Apa yang berlaku pada Petrus itu? Jadi di masa itu apa yang berlaku dengan Petrus? Petrus mengikut dari jarak jauh selepas Yesus ditangkap. Dan 3 kali dia menyangkal mengenai Yesus. Kali pertama di hadapan seorang gadis menjaga pintu. Malah di hadapan Yohanes sendiri. Kali ketiga dia terus menyangkal dengan bersumpah
dan kutukan. Kemudian ayam berkokok 3 kali dan segalanya kembali kepadanya. Yesus telah nubuatkan detik itu kepada Petrus pada masa itu. Dan seperti mana yang dibahaskan oleh saudara Dylan, juga detik ini bagi saya dianya sangat menyentuh hati, yaitu apabila Petrus beliau berpaling dan mata terhadap Yesus bertentangan dengan matanya sendiri. Buku The Desire of Ages menggambarkan ketika itu wajah Yesus pada saat itu adalah penuh dengan belas kasihan dan kesedihan, tapi tidak ada satupun gambaran kemarahan terhadap beliau tersebut. Ya, itu satu gambaran yang sangat menghiburkan tentang bagaimana Tuhan melihat kita semasa kita gagal. Ya, Dan Tuhan tidak lihat kita semua dengan kemarahan, tapi dengan belas kasihan yang mengundang kita kepada pertobatan. Dan Petrus keluar lalu menangis dengan pilu, bertobat karena dia menyangkal Tuhan dan sahabatnya. Itulah perbezaan besar antara dia dan Yudas. Petrus menerima anugerah itu walaupun pada mulanya dia lari daripada Yesus. Manakala Yudas masa itu dia tidak pernah benar-benar kembali kepada Petrus. Dan ini kita dapat melihatkan dua perbezaan. Yang satu bertobat, yang satu dia tidak terus bertobat. Yes. Baik, terima kasih Melvin dan Dylan atas perkongsian yang begitu mendalam. Dan sebelum kita tamatkan sesi kita pada kali ini, mungkin saya ingin bertanya kepada Anda berdua, apakah renungan pribadi Anda berdua yang boleh menjadi bekal buat para pendengar kita di luar sana? baik. Kalau bagi saya, kisah ini betul-betul kita memperingati supaya kita jangan cuba menyesuaikan Tuhan di dalam rancangan kita, seperti yang dilakukan oleh Yudas pada ketika itu. Sebaliknya, kita perlu membina hidup kita sepenuhnya di atas Kristus. Dan bagi saya pula, ia adalah penghiburan daripada kisah Petrus terhadap kita, bukan kemarahan, Ya. tetapi belas kasihan yang mengundangkan kita untuk kembali kepada Yesus. Baik, terima kasih banyak atas perkongsian ini buat pendengar sekalian. Saya ingin menggalakkan Anda untuk terus membaca sendiri dalam buku Matius 26 ayat 57 hingga Matius 27 ayat 10 pada minggu ini. Dan biarlah Anda terus merenungi perbezaan antara penyesalan dan pertobatan sejati. Dan coba menghafal ayat yang paling bermakna buat Anda. Dan sekali lagi terima kasih kepada kedua-dua panelis kita, Melvin dan Dylan. Dan terima kasih juga kepada semua yang mengikuti rancangan Inverse Bahasa Malaysia. Semoga jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Tuhan memberkati.